Naik bot. Naik bot, King Kong mia. Ah, King Kong. King Kong mia ni, ya. Ah, jalan. Wah, cincin tak ada lantai mana. Alhamdulillah. Udang, nak mancing? Sembah ke mok. Mok kat hotel, sembah mok levisi. Nak bawa mok otak ni. Tolong aku lagi tak jan lah. Sayang turun. Ni baru nak turun ni. Ha, yang ni buat turun. Ah, jadi kita buat video je. Kita buktikan apa turun ke? Nelayan baru. Nelayan baru eh. Pencik-pencik boleh cari udang kat sini. Besar sangat tu ya. Dapat. Udah dalam raga. Apa kata macam? Sabar Bisha, sabar Bisha. Ambil tuang udang ni. Kasut tu yang lekat. Buang kasut senang ya. Nak tuang. Dah, nanti bak bakul je. Tuang yang jalan tu. Jalan. Tuanglah. Banyak tu. Bawa bakul tu lah cepat sikit. Betul lah ya. Oh, besar. Allah. Ambil bakul ni. Jaga di bawah sekor ni. Dia pegang ni. Dia pegang ni. Ya, dah, dah. Thank you.
bau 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 bau. Nyanyi ke bau. Tadi kalau besok pasang ini tanduk di sana. Oh, tanduk dia tu, oh, takut. Ha? Oh.